Kita tahu cerita lagi susahnya jadi orang susah. Assalamualaikum, Abang. Waalaikumsalam, Mak. Abang sihat? Sihat, Mak. Alhamdulillah. Abang balik tak raya ni? Raya? Tak balik, Mak, raya. Tiketnya dah RM1,500, Mak. Allow ni ada RM400. Kalau tolak-tolak, tak lepas, Mak, nak balik raya ni, Mak. Nak makan lagi, Mak. Adam, baliklah, Abang. Mak rindu Abang. Mak ni tak faham ke? Kan Abang dah cakap? Duit tak cukup. Mak dah lah tak kerja. Bapak pun kejap kejap tak. Macam mana nak suruh Abang balik? Dah lah, Mak. Allah sabil dumu'i sabil murih tanahada ya sahi kay tastarih wa mustadha al-khafi al-sarih ya sa'ka سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يا سا Hello. Hello, yeah. Ni Amirah Haziq ke? Ya, yeah, saya Amirah Haziq. Saya nak inform mak awak disahkan kanser stage 4. Apa? Ya, yeah, mak awak dah lama sakit. Cik jangan gurau, cik. Mak saya baru je sembang dengan saya 2 hari lepas. Tapi mak awak dah meninggal tadi. Apa? Mak saya meninggal? Rahibul fasih sabilul dumu'i sabil. Allahu akbar. Buat mak yang tercinta, abang tak bermaksud nak tinggikan suara macam tu. Abang tak sengaja. Abang tak tahu mak sakit. Kenapa mak tak cerita dekat abang yang mak sakit? Abang minta maaf. Abang dah berdosa dengan mak. Baru abang faham rupanya mak nak beraya dengan abang buat kali yang terakhir. Abang minta maaf, mak. Abang minta maaf. Maafkan perantau Ramadan ini. Senyum seakan